Hai, Assalamualaikum semua. So, hari ni saya akan tunjukkan cara untuk convert certificate dari Google Form menggunakan AutoCAD. Okey, yang pertama, korang perlu membuka Google Slide, tekan blank untuk membuat sertifikat baru. Untuk setting size, korang boleh tekan File, kemudian cari Page Setup. Okey, kat sini kita dah ada saiz yang telah disediakan. Untuk saiz yang tak disediakan, korang boleh tekan custom dan pilih saiz yang korang nak. Okey, untuk pastekan sijil, korang boleh tekan change background, kemudian pilih choose image. Okey. Kemudian korang klik je browser. Bila dah pop up macam ni, korang tekan done dan dia akan auto keluar sijil yang korang dah buat. Untuk tambahkan detail, korang boleh tekan text box untuk tambah nama IC yang akan diletakkan pada sijil. Okey, pastikan text box ni sampai hujung ke hujung. Okey, bila text box kita dah hujung ke hujung, kita kenalah centerkan text box tu. Okey, bagi yang kurang jelas, korang boleh set up size zoom. Okey, sekarang kita dah tulis nama. Pastikan detail anda ada simbol di depan dan di belakang seperti ini untuk memudahkan kita nak convert nanti. Okey, so detail ni korang boleh juga nak adjust size dengan font ikut kehendak korang. Okey, untuk tambah detail, korang boleh tekan je text box tadi, copy and paste. Macam ni. Okey. Okey, so korang boleh tarik je text box tadi, letak dekat tempat yang korang nak. Ingat tau, kena hujung ke hujung macam yang tadi juga. Okey, sekarang korang boleh set up detail. Takkanlah kita nak guna nama dengan nama kan? So, mestilah kita letak nama dengan IC. Pastikan jarak antara nama dengan IC mencukupi untuk mengelakkan sekiranya ada nama yang panjang, dia boleh bertindih dengan IC. Okey, sekarang dah settle untuk sijil. Korang boleh rename file kita ikut nama sijil kita. Okey, so buka Google Form, klik blank untuk buat Google Form baru. Kalau dah ada Google Form, boleh terus tekan Google Form yang korang dah buat. Okey, title kat Google Form ni depend kat apa yang korang nak buat lah. Contohnya, kalau untuk program, korang tulis program. Yang paling penting, korang kena ada nama, IC dengan email. Okey, sekarang tekan respon untuk dapatkan data. Kemudian spreadsheet yang warna hijau tu. Okey, nanti korang akan dapat Excel macam ni. Ada detail data orang yang isi Google Form tadilah. Untuk linkkan e-chat dengan Google Form, kita pilih add-on. Bagi yang dah download atau crat, korang boleh terus tekan open. Bagi yang belum, tekan get add-on, search AutoCAD, lepas tu install. Setelah selesai, tekan pangkah, kemudian tekan balik add-on, kemudian tekan AutoCAD. Okey, bagi yang tak ada perkataan open, anda boleh tekan launch, LAUNCH. Okey, sekarang tekan new job. Okey, dekat job name ni ikut kehendak tersendiri. Setelah selesai tulis job name, korang boleh terus tekan next. Okey, dekat sini kita akan pilih from drive. Okey, nanti dia akan keluar semua file yang kita dah save. Kita pilih sijil yang kita nak guna tadi, yang kita dah save kat Google Slide tadi. Okey, nanti akan keluar macam ni, detail nama file yang kita save. Korang tekan next. Korang letaklah detail apa yang nak convertkan. Contohnya, kalau dekat spreadsheet tadi ada name, tapi dekat sijil kita tulis nama, so kita tulis nama. Okey, lepas tekan next, dia akan keluar macam ni. Okey, file name ni korang boleh letak contohnya nama program ke, nama kelas ke, apa-apa sahaja. Type ni korang tekan PDF sebab nanti dia sampai dalam bentuk PDF, lepas tu korang tekan next. Okey, sekarang korang choose folder. Okey, folder ni dekat tempat korang simpan korang punya sijil tadi. Okey, untuk buat folder, korang buka Google Drive. Lepas tu tekan new.
Lepas tu tekan folder, keluar new folder, korang boleh isi file name, apa-apa je, contoh nama sijil tu ke apa ke. Lepas tu korang save, dah save, korang pergi balik dekat tempat tadi, korang pilih folder yang korang nak, lepas tu tekan next. Tekan reference, lepas tu next, lepas tu ni letak add condition, tekan next. Lepas tu share document, tekan yes. Allow collaboration to reshare ni kita tekan no. Send for generate no reply address ni tekan yes. Yang tu ni korang tekan button biru yang ada dekat side tu, korang pilih email. Subjek ni korang tulis tajuk sijil, contohnya sijil penghargaan ke, sijil penyertaan ke. Subjek ni korang boleh tulis terima kasih kerana menyertai pertandingan ini ke, program ini ke. Ni contoh lah, kalau untuk kehadiran, terima kasih kerana memberi komitmen yang baik ke. Okay, dah settle, korang tekan next. Okay, yang run on form trigger korang pick yes, yang run on time trigger korang pick no. Lepas tu korang save. Untuk runkan job ni, korang tekan yang button play tu. Okay, sebelum share Google Form tu, kita try lah dulu jadi ke tak kan. So, kita ambil link tadi, link Google Form tu, kita isi balik detail ikut Google Form tu nak apa. Untuk cek sekiranya sijil telah di-send, boleh cek dekat spreadsheet. Sekiranya keluar dokumen successfully, email send, maknanya email telah diterima oleh penerima. Sekarang kita buka email, cek sijil dah diterima. Okey, nampak tak? Ni tadi ayat yang ada dekat komen, yang terima kasih apa semua tu. Lepas tu ayat dekat subjek tu ada yang dekat sijil penyertaan tu. Okey, itu saja. Terima kasih.